Sementara itu, Malaysia berpotensi besar dalam memajukan industri teknologi angkasa seiring perkembangan drastik industri tersebut. Ketua Pegawai Teknologi Angkasa-X, Insinyur Norhizam Hamzah berkata Malaysia perlu merebut limpahan hasil industri tersebut yang dijangka mencecah 4 trilion dolar Amerika menjelang tahun 2040. Bagaimanapun, beliau berpandangan pembangunan industri teknologi angkasa di negara ini perlu menggunakan acuannya sendiri. Lebih penting bagi kita untuk mengorak langkah dengan cara kita sendiri yang sesuai dengan kita Malaysia dan juga membentuk satu niche di dalam di dunia atau di pasaran global. Acuan kita sendiri. Ya, sebab kita pun ada masalah kita sendiri yang tidak orang kata tidak totally the same, tidak sama, tidak betul-betul sama macam orang lain. Jadi kita ada masalah unik kita sendiri, keadaan kita sendiri, cuaca kita sendiri. Jadi sebenarnya apa-apa solusi ataupun penyelesaian tu maupun dalam teknologi angkasa ni perlu dicorakkan untuk menyelesaikan masalah kita. Beliau berkata demikian ketika ditemui Astrawani pada Kongres Teknologi dan Inovasi Dunia WCIT 2022 di Pusat Konvensyen Setia Spice, Pulau Pinang. Mengulas berkenaan kepakaran industri itu, Norhizam berkata Malaysia sedang berusaha melahirkan lebih banyak pakar berkaitan industri aero angkasa, pada masa sama memerlukan sejumlah pelaburan yang besar. Walaupun Malaysia tidak mempunyai kawasan khusus pembangunan industri teknologi angkasa, namun, ia bukan penghalang kepada matlamat mendapatkan jurang ekonomi dan digital antara bandar dan luar bandar di negara ini. Untuk kita mengembangkan aplikasi daripada teknologi angkasa, kita perlu letak satelit di orbit. Dan untuk kita ada satelit di orbit, kita perlu bawa satelit itu ke orbit, ke angkasa lepas. Jadi, ianya adalah keperluan untuk kita merealisasikan ekonomi angkasa lepas ni, iaitu kita kalaupun kita tidak memiliki hub angkasa ataupun spaceport tu di Malaysia, tetapi kita mesti ada kaedah ataupun mekanisme supaya kita boleh ada accessibility kepada spaceport dengan mudah dan secara kos efektif, kan? Jadi sebab teknologi roket ni boleh menjadi satu hambatan, kekangan, sebabkan sensitifnya teknologi roket ini di mana ianya terkawal oleh negara-negara yang mempunyai teknologi roket. Menurut beliau, kawalan pembangunan teknologi roket oleh negara-negara tertentu sedikit sebanyak menjadi cabaran kepada negara yang sedang berusaha membangunkan industri tersebut.